Kita masuk kepada pembahasan yang kedua untuk petang hari ini, yaitu tajuk yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' pada muka surat yang kelima. Sini adalah wa furudul wudu, rukun-rukun wudu, perkara-perkara yang fardu dalam berwudu. Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' mengatakan, wa furudul wudu'i sittatu asya', rukun-rukun wudu atau fardu wudu ada 6. Perkara yang fardu dalam wudu ada 6. Yang pertama, niat ketika membasuh muka. Yang kedua, membasuh muka. Yang ketiga, membasuh kedua tangan hingga siku. Yang keempat, mengusap atau menyapu sebahagian kepala. Yang kelima, membasuh kedua kaki sehingga buku lali. Dan yang keenam, semua perkara itu dilakukan dengan tertib, mula dari yang pertama sehingga yang kelima. Rukun yang keenam ini adalah rukun penegasan bahwa perkara itu mesti kita lakukan sesuai dengan tertibnya, sesuai dengan susunannya. Di antara isu yang membezakan antara mazhab Syafi'i dengan guru beliau Al-Imam Malik juga berkaitan dengan wudu. Al-Imam Malik berpandangan wudu tidak disyaratkan ikut susunan. Wudu tak mesti tertib. Maka boleh jadi jika kita pergi ke negeri-negeri yang bermazhab Maliki, boleh jadi kita ternampak ada orang yang berwudu, dia basuh kaki dulu, kemudian dia basuh tangan, dia sapu kepala, baru kemudian dia basuh wajah. Kenapa? Sebab dah diajarkan sejak kecil wudu tak wajib ikut susunan. Kenapa Al-Imam Syafi'i, ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i mewajibkan kepada kita untuk berwudu ikut susunan? Kita boleh ringkaskan jawabannya kepada kepada dua poin. Yang pertama, sebab kita mahu ikut susunan perkataan yang ada di dalam Al-Quran. Sebab susunan itu kita ambil dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Dalam Al-Quran, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu mahu sholat, maka basuhlah wajah, basuhlah muka, basuhlah tangan sehingga siku, sapulah kepala, dan basuhlah kaki. Maka ketika kita katakan kita mesti ikut susunan, ikut urutan, ikut tertib, sebab itulah yang ada di dalam Al-Quran. Kemudian yang kedua, sebab Rasulullah sentiasa berwudu ikut susunan itu, ikut urutan itu, ikut tertib itu. Rasulullah sentiasa berwudu macam itu. Maka itu dua dalil utama yang kita boleh gunakan sebagai pegangan kenapa kita berwudu ikut tertib, ikut susunan yang kita namakan sebagai rukun wudu tadi, karena susunan itulah yang kita jumpai di dalam Al-Quran. Susunan itulah yang sentiasa dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita perincikan satu persatu apa yang menjadi rukun dalam wudu. Yang pertama, niat, atau Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' beliau perincikan dengan niat ketika membasuh muka. Niat ketika membasuh muka.
Ini rukun wudu ataupun fardu wudu. Fardu atau rukun. Yang pertama, niat. Ini dah ada tulisannya dalam buku. Niat ketika membasuh muka. Oke. Ada beberapa perkara yang mesti kita pahami berkaitan dengan rukun yang pertama ini. Yang pertama adalah di mana letak niat. Kita semua boleh dengan mudah menjawab, niat ada di dalam hati. Apa yang dinamakan niat adalah apa yang ada di dalam hati, lintasan dalam hati kita, keinginan dalam hati kita untuk melakukan sesuatu yang segera diikuti dengan perbuatannya. Maka jika kita tahu niat ada di dalam hati, maka lisan tidak dinamakan niat. Apa yang diucapkan oleh lisan tidak dinamakan niat. Tapi bolehkah kita mengucapkan apa yang kita niatkan dalam hati? Apa yang kita niatkan dalam hati boleh kita ucapkan dengan lisan. Kenapa kita boleh ucapkan niat kita dengan lisan? Ada beberapa sebab yang kita mengucapkan niat kita dengan lisan. Yang pertama, untuk memantapkan hati. Yang pertama, untuk memantapkan hati. Kadang budak-budak tak tahu nak buat apa nih, nak wudu macam mana niat, maka kita pun ajarkan. Sahaja aku ambil air wudu untuk mengangkat hadas kecil kerana misalnya, itu kita ajarkan agar dia boleh mendidik hatinya, memantapkan apa yang ada di dalam hatinya. Kemudian yang kedua, fungsi dari niat, fungsi dari melafazkan niat adalah untuk menghilangkan keraguan. Untuk menghilangkan keraguan. Sebenarnya sama, memantapkan hati dan menghilangkan keraguan. Rasulullah SAW pernah balik ke rumah di siang hari, kemudian bertanya kepada istrinya, adakah ada makanankah di rumah? Rasulullah lapar, mau makan, tapi istri Rasulullah menjawab, tak ada makanan. Maka Rasulullah mengatakan, izan ana shaim, tak apalah, saya berpuasa. Artinya Rasulullah mengucapkan apa yang ada di dalam hati dia. Mengucapkan apa yang ada dalam hati bukan perkara yang salah, tapi melafazkan niat bukan perkara yang dituntut. Melafazkan niat bukan perkara yang dituntut. Jika kita berwudu tanpa menyebutkan apa-apa yang kita niatkan, tapi hati kita dah berniat, maka wudu kita adalah sah. Dan bagaimana kita mengkonsepkan niat kita dalam hati? Cara yang paling mudah adalah saya niat untuk berwudu. Niat untuk berwudu itu cara yang paling mudah. Tapi sebahagian dari ulama memberikan perincian dalam niat. Jika perincian itu memberikan kemudahan bagi kita, sila amalkan. Khususnya dah terbiasa untuk menyusun, mengkonsepkan niat dengan susunan tertentu, dah hafal dan dah terbiasa, sila amalkan. Tapi tak ada tuntutan untuk memberikan perincian seperti itu. Contoh bentuk perincian yang biasa diamalkan adalah, sahaja aku berwudu untuk mengangkat hadas kecil kerana Allah Ta'ala. Bolehkah seperti itu? Cantik, sempurna, lengkap.
Tapi jika berniat sahaja aku berwudu, selesai. Memang perbuatan yang kita lakukan adalah berwudu. Lalu kenapa ada perincian-perincian seperti itu? Sebab manusia banyak keadaan. Nanti kita akan bahas tentang keadaan perempuan yang istihadhah. Nanti kita akan bahas tentang keadaan perempuan yang bukan saja perempuan, lelaki dan perempuan yang salisul baul, yang air kencingnya sentiasa keluar. Maka kenapa ada perincian niat seperti itu? Sebab ada banyak keadaan nanti yang akan kita pelajari. Tapi secara ringkasnya, niat boleh dengan niat untuk berwudu, sahaja aku berwudu, atau sahaja aku mengangkat hadas, atau sahaja aku berwudu untuk sholat, boleh. Sahaja aku wudu untuk membaca Al-Quran, untuk memegang mushaf, boleh. Sahaja aku berwudu untuk tawaf, boleh. Maka perincian itu adalah terpulang kepada kita. Tapi yang paling asas adalah kita niat untuk berwudu. Kemudian di sini dia ada tulisan, ada tambahan ketika membasuh muka. Niat ketika membasuh muka. Di sini jika wudu yang kita lakukan, sekali lagi, jika wudu yang kita lakukan hanya mengambil perkara-perkara yang rukun sahaja, kita tidak melakukan wudu yang sempurna, kita wudu ikut yang rukun saja. Jika wudu ikut yang rukun sahaja, maka tepat niat ketika membasuh muka. Kita niat, lalu segera kita basuhkan muka kita dengan air. Sebab apa? Sebab itulah perbuatan pertama yang kita lakukan. Niat segera diikuti dengan membasuh muka. Tapi jika kita mahu mulakan wudhu kita dengan perkara-perkara yang sunnah, maka ada dua cara untuk kita berniat. Kita boleh tulis, jika kita mahu mulakan wudhu dengan perkara-perkara yang sunnah, maka ada dua cara untuk kita berniat, ada dua tempat untuk kita berniat. Ada dua cara untuk kita berniat. Yang pertama, sama seperti yang kita dah tulis, niat ketika memulakan basuhan muka, niat ketika membasuh muka. Dan ini yang diajarkan oleh sebahagian dari guru-guru kita. Meskipun dia mulakan dengan sunnah-sunnah wudhu, dia baca bismillah, dia bersihkan kedua tangannya, dia berkumur-kumur, dia membersihkan hidung, baru kemudian ketika sampai kepada nak masuk pada membasuh wajah, disitulah kita niat. Ini cara yang pertama. Cara yang kedua adalah sebelum memulakan sunnah-sunnah wudhu, artinya sebelum kita membasuh tangan sehingga pergelangan, kita dah mulakan dengan niat, dan niat terus berkekalan sehingga habis wudhu. Niat dan niat terus dikekalkan.
Sehingga selesai wudu, sehingga sempurna wudu. Apa maksud niat dikekalkan sehingga selesai wudu, sehingga habis wudu, sehingga sempurna wudu? Maksudnya kita tidak sengaja membatalkan wudu masa kita tengah wudu. Contoh yang kita sengaja membatalkan niat wudu masa kita tengah wudu adalah kita dah niat dalam hati, kemudian kita dah bersihkan tangan sehingga pergelangan, kita dah berkumur-kumur, kita dah bersihkan hidung. Lepas kumur-kumur bersihkan hidung, perut sakit. Nah, perut sakit, kita batalkan wudu, kita pergi untuk buang hajat. Maknanya memang wudu tak sah, sebab kita batalkan niat. Artinya ketika kita wudu secara normal, kita wudu seperti biasa, kita mulakan dengan perkara-perkara yang sunnah. Sebelum memulakan sunnah kita dah niat. Sebelum membersihkan tangan kita dah niat. Kita baca bismillah, kemudian kita kumur-kumur bersihkan hidung. Niat kita terus berkekalan. Bukan niat terus berkekalan, maksudnya adalah setiap masa hati kita mengatakan sahaja saya wudu, bukan itu maksud mengekalkan niat. Mengekalkan niat maksudnya kita dah mulakan niat dan kita tidak cancel niat itu. Kita tak batalkan niat itu. Macam mana membatalkan niat? Tak nak wudu lah, saya nak buang hajat, saya nak masak je lah, saya nak makan je lah. Itu kita batalkan niat kita untuk berwudu. Tapi jika terus perbuatan wudu satu demi satu kita lakukan sehingga habis, maka itu dinamakan sebagai istishabun niyah. Kita mengekalkan niat. Mengekalkan niat maksudnya kita dah mulakan niat dan tak batalkan niat itu sehingga habis dan sempurna berwudu. Perincian ini disampaikan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. 2 cara untuk kita berniat ketika kita berwudu jika kita mulakan wudu dengan perkara-perkara yang sunnah. Cara yang pertama, tak payah niat dululah, nanti dah nak basuh wajah baru niat. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua, nak sejak awal lagi, sebelum basuh wajah, masih baru nak bersihkan kedua tangan, masih nak membasuhkan kedua telapak tangan kita sehingga siku, kita sudah mulakan dengan niat. Dan Al-Imam An-Nawawi mengatakan bahwa bentuk yang kedua ini kita boleh yakin semua amalan-amalan kita yang kita lakukan dapat pahala kebaikan sebab kita lakukan dengan sempurna niat. Boleh difahami? Itu rukun yang pertama. Kenapa dikatakan niat ketika membasuh muka? Sebab dia hanya sebutkan rukun, dia tak sebutkan tentang sunnah-sunnah. Yang kedua yang disampaikan adalah membasuh muka. Yang kedua membasuh muka. Okey. Yang dinamakan sebagai muka mengikut kepada mazhab Syafi'i adalah kanan kiri dari bahagian anak telinga nih. Bagian kecil yang di depan telinga ini, inilah had kanan dan had kiri. Kemudian bagian atas adalah bahagian yang biasa tumbuh rambut pada orang yang biasa. Orang yang dah tak ada rambut lagi, maka ikut kepada orang yang lain jika memang rambutnya dah habis. Ini rambutnya sudah ke belakang itu. Ini rambut, ini hidung dia. Rambutnya sudah tumbuhnya di belakang. Tetap yang menjadi bahagian dari wajah adalah bahagian yang biasa tumbuh rambut. Meskipun bagi dia dah tak biasa lagi, dia tak berlalu dah masa itu bagi dia, tapi tetap apa yang dulu masa dia remaja, apa yang dulu masa dia kanak-kanak, itu yang asal tumbuh rambut, itulah bagian atas dari wajah dia.
Atau seseorang kemudian rambutnya pun tumbuh sampai ke sini semua rambut, maka tetap yang menjadi wajah adalah bagian yang biasa tumbuh rambut. Itu had atas, dan had bawah adalah ini mulutnya, bagian dagu ya, bagian dagu. Ujung dagu itu adalah had bagi wajah. Sesiapa yang ada janggut, dan janggut di dalam hukum hakam berwudu terbahagi menjadi dua. Janggut, hanya janggut yang tengah saya bahas. Janggut di dalam hukum hakam wudu terbahagi menjadi dua. Yang pertama, janggut yang lebat. Yang dua, yang tidak lebat. Janggut yang lebat tidak wajib basah bahagian kulitnya. Janggut yang nipis wajib basah bahagian kulitnya. Macam mana membezakan antara yang tebal dengan yang nipis? Yang tebal tak nampak kulit. Kita dekat dia, tak nampak kulit, itu tebal. Yang nipis nampak semua kulitnya, hanya beberapa helai tumbuh. Dalam mazhab Syafi'i, hukum hakamnya seperti itu. Yang tebal tak wajib basah bahagian dalam, hanya perlu basahkan bahagian luar sahaja. Tapi yang nipis wajib basah bahagian kulitnya. Kenapa ada perincian seperti itu? Ini karena terkadang Rasulullah SAW hanya membasuh wajah, membasuh muka ketika berwudu dengan satu basuhan. Dan kita tahu Rasulullah membasuh hanya dengan sedikit air. Air yang sedikit, dia tidak akan masuk sampai kepada bahagian kulit janggut Rasulullah SAW yang sangat tebal. Sehingga ada perincian seperti itu di dalam mazhab Asy-Syafi'i. Orang yang janggut tebal tak wajib basah bahagian dalam. Orang yang janggutnya nipis, bahagian dalamnya, bagian kulitnya wajib terkena air, wajib basah, wajib dibasuh. Berkaitan dengan membasuh muka juga. Jika pada wajah kita ada tumbuh rambut, misai rambut yang tumbuh di wajah kita, wajib dibasuh. Wajib dibasuh. Jika ada di sini, contohnya ada hitam di sini, kemudian tumbuh rambut, sepanjang apapun rambut ini wajib dibasuh, sebab dia bahagian dari apa yang dinamakan sebagai wajah. Part of wajah, bahagian dari wajah. Ini membasuh muka. Yang menjadi rukun pada membasuh muka adalah 1 kali. Dan jika kita membasuh, air yang kita gunakan untuk membasuh tidak sempurna membasahi seluruh wajah. Hanya sebahagian kita ambil dengan satu tangan, kita gosokkan pada wajah, yang basah hanya sebahagian. Maka kita ambil air lagi, kan kita basuhkan pada bahagian yang lain. Ini dikira sebagai satu basuhan, sebab belum sempurna lagi. Dan tidak disyaratkan, tak wajib 1 kali ambil air basah semua. Tak wajib 1 kali ambil air basah semua. Tapi jika 1 kali ambil air dah basah semua, itu dah dikira sebagai satu basuhan. Jika 1 kali ambil air, sebahagian basah, ada bahagian yang tak lagi basah, sini tak basah lagi, maka kita ambil air dan basahkan bagian itu, basuh bagian itu, maka ia baru dikira sebagai 1 kali basuhan. 1 kali basuhan itu yang dinamakan sebagai rukun dalam berwudu. Dan dalam minggu lepas ada soalan yang jika kita mengangkat tangan kita ketika membasuh, adakah airnya jadi mustamal? Dia tidak ada isu seperti itu.
Ya, maka masa basuh wajah pun kita boleh melakukannya beberapa kali. Terlebih lagi mungkin tangan kita tengah sakit, kita nak gosokkan semua susah, kita ambil sedikit-sedikit bahagian kanan terlebih dahulu, baru kemudian kita ambil dan basuh bahagian kiri. Semua sempurna terbasuh dikira sebagai satu kali basuhan. Kemudian rukun yang ketiga adalah wa ghaslul yadaini ilal mirfaqaini, membasuh kedua tangan hingga siku. Membasuh kedua tangan hingga siku. Membasuh kedua tangan hingga siku. Memang lafaz ayat Al-Quran wa aydiyakum ilal marafiq, tangan kamu sehingga siku, dia tidak bermaksud wajib dimulakan dari depan dan berakhir pada siku. Tak wajib macam itu. Berikan contoh misalnya, jika kita basahkan mula dari siku naik ke atas dan basah semua, terbasuh semua, disifatkan sebagai membasuh tangan. Sama ada dimulakan dari ujung tangan sehingga ke siku, atau dari siku sehingga ke tangan. Sebab firman Allah Subhanahu wa taala, wa aydiyakum ilal marafiq, dia memberikan had yang wajib dibasuh, bukan mula dari mana dan berakhir di mana. Boleh difahami? Maknanya kadang kita berwudu guna pipe. Sebagian dari orang memang cantik, mulakan dari bagian depan baru berakhir pada siku. Tapi ada yang mulakan dari siku dulu. Siku dulu baru kemudian siku dulu baru kemudian dia bersihkan, dia basuh bagian ujung tangannya. Dua-dua itu boleh dan wudunya sah. Sama seperti wajah kita, nak basuh bagian atas dulu ke baru bawah, atau dari bawah dulu ke atas, sama, dia adalah wajah. Membasuh dari atas ke bawah, dari atas ke bawah, dari kanan ke kiri, dari kiri ke kanan. Siku pun dari siku ke ujung jari, dari ujung jari ke siku, semua dinamakan sebagai membasuh tangan. Dan perkataan hingga siku adalah sebagai had basuhan, bukan had akhir dari perbuatan. Had yang wajib dibasuh, bukan had akhir basuhan. Had yang wajib dibasuh, bukan wajib memulakan basuhan dari ujung jari sehingga ke siku. Jika orang melakukan yang seperti itu, memang cantik, dimulakan dari tangan terlebih dahulu dan berakhir pada siku, itu cantik. Tapi ayatnya tidak wajib difahami dengan kefahaman seperti itu. Membasuh kedua tangan sehingga siku. Jika dilakukan sekali, dua sekali, ada dua pipe, tangan kanan pipe yang ini, tangan kiri pipe yang itu, dua sekali, wudu disifatkan sebagai wudu yang sah. Kenapa? Sebab dia telah pun mengamalkan apa yang Allah firmankan di dalam Al-Quran. Allah suruh basuh tangan, dia basuh dua tangan sekali. Dua pipe, satu kanan dibuka, satu kiri dibuka, buat sekali. Terbasuh keduanya, wudunya sah. Wudunya sah jika semua basah yang wajib untuk dibasuh. Tapi lepas ini nanti kita akan pelajari ada sunnah-sunnah dalam berwudu. Jika ditanya wudunya sah ke tak? Wudunya sah. Kenapa sah? Rasulullah tak pernah berwudu guna pipe buat macam itu, tak pernah. Sebab Al-Quran, Allah dah berfirman, dan apa yang ada dalam Al-Quran Rasulullah pernah sampaikan.
Ada seorang sahabat datang kepada Rasulullah bertanya tentang salat, maka Rasulullah mengatakan, tawadda kama amarakallah. Berwudulah sebagaimana yang Allah perintahkan. Wudu yang Allah perintahkan disebutkan basuh wajah, basuh dua tangan sehingga siku, sapu kepala, dan basuh kaki sehingga buku lali. Dan dia dah buat itu, maka wudunya disifatkan sebagai wudu yang sah. Tapi tak cantik, tak sempurna sebab tidak ikut kepada apa yang disunahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, membasuh kedua tangan sehingga siku. Kemudian yang keempat, yang menjadi rukun, yang menjadi fardu adalah mengusap ataupun menyapu sebahagian kepala. Mengusap atau menyapu sebahagian kepala. Apa perbezaan antara membasuh dengan menyapu? Perbezaan antara membasuh dengan mengusap. Membasuh mesti ada air yang mengalir pada anggota yang dibasuh. Jika kita membasuh wajah, mesti ada air yang mengalir. Airnya berjalan, mengalir pada wajah kita. Sama ada mengalir karena airnya banyak dan dia menetes mengalir, atau mengalir karena kita gosokkan tangan kita pada wajah. Itu maksud membasuh. Sedangkan menyapu tidak mesti ada air yang mengalir. Menyapu, tangan kita dalam keadaan basah, kita basahkan tangan. Kita basahkan tangan kita, dan tangan kita tengah basah kita sapukan kepada kepala. Kita gosokkan pada kepala, kita usapkan pada kepala tangan kita yang basah, tanpa perlu kita mengambil air. Jika kita ambil air, itu namanya membasuh. Jika tangan kita basah tanpa kita ambil air, itu yang dinamakan mengusap atau menyapu. Dan yang disuruh berkaitan dengan kepala adalah mengusap ataupun menyapu, bukan membasuh. Maka sesiapa yang membasuh kepala, dia melakukan perkara yang tidak diperintahkan. Dia melakukan perkara yang makruh. Dia melakukan perkara yang tak cantik, tak elok. Ya, meskipun kepala basah maka wudunya sah. Tapi apa yang disuruh adalah kita menyapukan tangan kita pada sebahagian kepala. Kenapa pada sebahagian kepala? Sebab ini adalah boleh dikatakan sebagai ijma' ulama, kesepakatan semua umat Islam, bahwa dalam menyapu kepala hanya diwajibkan untuk menyapu sebahagian kepala. Ini sepakat, tak ada perbezaan pandangan. Tak ada perbezaan pandangan dalam isu ini, menyapu sebahagian kepala. Mungkin ada yang mengatakan, tapi dalam mazhab Maliki wajib menyapu seluruh kepala. Tidak ada dalam mazhab apapun yang mewajibkan untuk menyapu seluruh kepala. Semua mewajibkan menyapu sebahagian kepala. Cuma yang menjadi perbezaan adalah apa had yang dinamakan sebahagian. Itu perbezaannya. Seberapa had yang dinamakan sebagai sebahagian. Imam Abu Hanifah misalnya mengatakan 1/4 kepala itu dinamakan sebahagian. Maknanya dia akan sapukan. Jika tangan kita nih kita sapukan sedikit, itu namanya menyapu. 1/4 kepala baru dinamakan 1/4 dari atas kepala tempat tumbuh rambut itu dikira sebagai menyapu. Imam Malik pula sebahagian dari kepalanya adalah mula dari depan tempat tumbuh rambut sehingga belakang tempat tumbuh rambut. Itu seluruh kepala? Tidak, bukan seluruh kepala. Kepala ini hidung kita pun masuk dalam kepala, telinga ini pun masuk dalam kepala, mulut pun masuk dalam kepala, tapi tidak disapu masa berwudu. Imam Malik pun berpandangan menyapu kepala hanya sebahagian, yaitu tempat tumbuh rambut. Maknanya
dia mewajibkan untuk menyapu sebahagian kepala, tapi sebahagian kepala dia dari ujung rambut sampai ke ujung rambut, dari ujung tempat tumbuh rambut sehingga ujung tempat tumbuh rambut. Yang paling ringan dalam perkara ini adalah pandangan mazhab Syafi'i yang mengatakan sebahagian adalah sebahagian. Dia tidak hadkan apa yang dinamakan sebahagian. Jika kita ambil satu jari kita sapukan pada sebagian tepi, dah dikatakan sebahagian. Jika ambil dua jari sapukan pada bagian atas, dah dinamakan sebahagian. Maka semua sepakat menyapu kepala adalah sebahagian. Tapi yang jadi perbezaan adalah berapa had sebahagian itu. Maka karena tiada perincian di dalam hadis, di dalam Al-Quran yang memberikan perincian berapa had sebahagian, maka mazhab Syafi'i dalam perkara ini lebih komitmen kepada perkataan sebahagian, sehingga apa sahaja yang dinamakan sebagai menyapu kepala sedikit ke banyak dinamakan sebagai menyapu kepala, dan wudunya sudah disifatkan sebagai wudu yang sah. Tapi kita belum masuk lagi dengan bagaimana sunnah Nabi SAW dalam berwudu. Kita masih berbicara tentang rukun. Artinya jika seseorang celupkan satu jari ke dalam air, kemudian dia sapukan kepada bagian kepala, dah dinamakan sebagai menyapu sebahagian kepala. Tapi wudunya sah, wudunya sah. Tapi apa yang diamalkan dia? Adakah mengamalkan sunnah pada perkara itu? Tidak. Maknanya dia dapat rukun pada perkara itu, dia tidak mendapatkan pahala sunnah. Yang kelima adalah membasuh kedua kaki sehingga buku lali. Itu dua tulang yang ada di kiri kanan kaki itu wajib sekali dibasuh ketika kita membasuh kaki. Sama seperti tangan tadi, tak wajib dimulakan dari ujung jari kaki, ditarik airnya sampai ke buku lali. Boleh sebaliknya, dimulakan dari buku lali, terus airnya digosokkan, dibasuhkan sehingga ke ujung jari. Sesiapa yang jari-jari kakinya rapat sangat, sama ada memang macam itu atau badan sehat sangat sehingga kakinya pun gemuk, maka dia wajib basuhkan celah-celah jari-jari itu. Semua wajib basah, sebab itu bahagian dari kaki. Jika dia hanya tuangkan air dan air tidak masuk kepada celah-celah jari, maka wudunya tidak sah. Jika wudunya tidak sah, salat pun tidak sah. Jika ada sesuatu yang menghalang, ada cat yang menghalang, maka wajib dibersihkan cat terlebih dahulu, baru kemudian kita basuh. Jika ada najis, kita tengah berwudu, kita dah basuh wajah, dah basuh muka, dah basuh tangan, dah sapu kepala, kita nak basuh kaki, nampak pada kaki kita ada najis, maka wajib kita basuh najis itu terlebih dahulu. Tak payah batalkan wudu. Najis tidak membatalkan wudu. Tapi dia tak boleh sekali. Tak boleh sekali membasuh wudu, sekali itulah kita membersihkan najis. Mesti dilakukan dengan air yang berbeza. Kita bersihkan najis tadi terlebih dahulu, baru kemudian kita ambil air untuk membasuh wudu kita, membasuh kaki kita. Ini karena air mustakmal ataupun air mutanajis tak boleh digunakan untuk berwudu. Masa kita bersihkan najis, air tersebut bercampur dengan najis,
air itu tidak disifatkan mensucikan, ya, melainkan memang air pipe dia terus mengalir. Air pipe memang terus mengalir. Kalau kita ambil air sedikit, kita gunakan untuk membasuh najis tadi, air yang kita gunakan untuk membasuh najis tadi tidak mensucikan. Air tadi tidak mensucikan sebab air tersebut bercampur dengan najis. Maka perlu kita ambil air sekali lagi baru kita basuh sebagai wudu. Yang tadi untuk membersihkan najis. Tapi air pipe yang banyak, airnya terus mengalir, maka boleh terus kita niatkan untuk berwudu sebab airnya tidak terputus, airnya terus mengalir. Dan yang keenam adalah tertib. Artinya semua dilakukan ikut kepada susunan 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Tertib. Rukun yang keenam ini tertib, dia tidak berlaku pada satu keadaan. Rukun yang keenam ini tertib, dia tidak berlaku pada satu keadaan. Sesiapa yang masuk ke dalam air, masuk ke dalam lautan, contoh, masuk ke dalam sungai, dan dia niat sekali untuk berwudu, semua udah basah dah, sudah dia keluar dari air, wudu dia sah. Kita niat wudu, terus masuk ke dalam lautan, ke dalam laut, ke dalam sungai, ya, maka wudu kita sah, meskipun yang pertama kali masuk ke dalam air tangan, yang pertama kali masuk ke dalam air kaki. Tapi jika keadaan seperti itu, rukun yang keenam, sebab semua basah sekali, semua basah sekali, tapi tentunya dia bukan bentuk wudu yang cantik, bukan wudu yang ikut kepada amalan-amalan yang sunnah, tapi tetap semua sudah terbasuh, muka terbasuhkan, tangan, rambut, kepala, kemudian kedua kaki, maka tertib sudah tidak lagi dikira dalam keadaan seperti itu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini rukun wudu, dan insyaallah dalam pertemuan yang akan datang baru kita akan bahas tentang perincian tentang sunnah dalam berwudu, sebabnya ianya banyak dan perlu perincian satu per satu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ada sesiapa yang ada apa-apa soalan khususnya berkaitan dengan rukun wudu ini, atau jika ada soalan yang lain boleh disampaikan. Oke. Maka apa yang tadi kita pelajari, yang pertama berkaitan dengan siwak, di mana Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja mengatakan bersiwak hukumnya sunnah dalam setiap keadaan, melainkan setelah condongnya matahari bagi orang yang berpuasa. Bersiwak menjadi sangat disunahkan dalam 3 keadaan, yaitu saat terjadi perubahan bau mulut kerana diam ataupun kerana keadaan yang lain. Yang kedua, ketika bangun dari tidur. Yang ketiga, ketika mahu melaksanakan solat. Kemudian berkaitan dengan tata cara berwudu, fardu wudu ada 6, yaitu yang pertama niat ketika membasuh muka. Tapi kita dah tahu perinciannya. Jika kita mulakan wudu dengan sunnah wudu, maka ada 2 cara untuk kita berniat. Yang pertama sama seperti di sini, niat ketika membasuh muka. Yang kedua, kita berniat sebelum memulakan apa-apa amalan sunnah wudu yang kita lakukan. Kemudian rukun yang kedua adalah membasuh muka. Rukun yang ketiga adalah membasuh kedua tangan hingga siku. Rukun yang keempat, mengusap atau menyapu sebahagian kepala. Yang kelima, membasuh kedua kaki sehingga buku lali.
Dan yang keenam, semua dilakukan dengan tertib, mula dari yang pertama sehingga yang kelima. Wallahu taala a'la wa a'lam. Hadis yang kedua berkaitan dengan sunnah wudu. Maka kita akan bahas hadis yang kedua dalam pertemuan yang akan datang insyaallah. Wallahu taala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batilan. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.